Bagi menangani isu kesetunan berbahasa, peranan ibu bapa adalah merupakan satu peranan yang paling signifikan dalam masyarakat pada hari ini. Kerana peranan ibu bapa ni dalam membentuk bahasa sopan anak-anak bermula seawal di rumah yang merupakan institusi pendidikan pertama bagi mereka. Jadi, anak-anak perlu belajar dengan memahati dan meniru perlakuan orang dewasa di sekeliling terutamanya ibu bapa. Oleh itu, ibu bapa perlu menunjukkan contoh penggunaan bahasa yang baik seperti menyebut tolong, maaf dan terima kasih. Contohnya, tolong ambilkan saya penyapu ataupun aa, maafkan saya, ini salah saya. Contoh yang konsisten ini secara tidak langsung akan meresap ke dalam minda anak-anak dan membentuk tabiat komunikasi yang positif. Bukan itu sahaja, suasana rumah yang harmoni dan penuh dengan kasih sayang juga dapat memainkan peranan dalam membentuk emosi anak. Agar mereka lebih mudah menerima didikan dan teguran ibu bapa mereka. Jadi di sini jelas jika di rumah mereka mempunyai ibu bapa yang tidak mempunyai semangat ataupun tidak mempunyai sifat keibubapaan ini akan mengganggu emosi anak-anak mereka dan juga akan mengganggu cara anak-anak mereka berkomunikasi dengan rakan-rakan mereka. Seterusnya, ibu bapa perlu memainkan peranan penting dalam mengawasi media yang diakses oleh anak-anak mereka. Pada zaman moden ini, kanak-kanak mudah terdedah dengan pelbagai jenis kandungan yang tidak sesuai melalui contohnya televisyen, internet dan media sosial. Oleh itu, pengguna, penggunaan kawalan ibu bapa iaitu parental control sangat membantu untuk menghadkan capaian kepada kandungan yang negatif. Contohnya, jika ibu bapa itu menghadkan penggunaan media sosial, contohnya sehari hanya boleh digunakan selama 5 jam sehari sahaja. Oleh itu, anak-anak akan kurang terdedah kepada sebarang kandungan-kandungannya yang negatif yang boleh mempengaruhi minda dan emosi mereka. Namun, pengawasan sahaja tidak mencukupi. Ibu bapa juga harus melibatkan diri mereka secara aktif dengan berbincang secara terbuka, berbincang secara terbuka tentang kandungan yang ditonton oleh anak-anak mereka termasuk menjelaskan mengapa sesetengah bahasa dianggap kasar atau tidak sesuai. Contohnya, apabila kandungan yang dilihat oleh anak-anak mereka itu mempunyai kandungan yang negatif dan kandungan-kandungan yang tidak yang berunsurkan yang yang memang berunsurkan nilai-nilai yang tidak bermoral, ibu bapa haruslah memainkan peranan penting untuk menjelaskan kepada anak-anak mereka kenapa kandungan itu tidak patut, kenapa bahan yang mereka lihat tidak patut ditonton oleh mereka dan ken dan kenapa ianya akan memberikan kesan buruk kepada diri mereka sendiri. Dalam masa yang sama, ibu bapa juga perlu menggunakan pendekatan peneguhan positif iaitu memuji anak-anak apabila mereka menggunakan bahasa yang sopan, pujian yang ikhlas akan meningkatkan keyakinan diri anak-anak mereka. Ini akan mendorong mendorong mereka untuk mengulangi tingkah laku positif tersebut. Komunikasi dua hal yang terbuka dan saling menghormati antara ibu bapa dan anak mereka dapat mempereratkan lagi hubungan kekeluargaan yang sudah di, yang sudah dibina. Dan akhir sekali, ibu bapa juga boleh menyokong pembangunan bahasa anak mereka melalui aktiviti bersama seperti membaca buku cerita, bermain peranan seperti role play dan menyertai program community. Membaca buku cerita ni ibu bapa boleh membacakan buku cerita kepada anak mereka sebelum tidur ataupun membaca buku cerita bersama-sama untuk mengisi masa lapang mereka. Aktiviti-aktiviti ini bukan sahaja menyeronokkan, malah dapat mendedahkan anak kepada pelbagai situasi sosial yang memerlukan penggunaan bahasa yang sopan. Anak-anak juga dapat belajar berinteraksi dengan dengan orang lain dan melihat bagaimana ibu bapa mereka berkomunikasi di luar rumah. Apabila ibu bapa konsisten dalam menekankan kepentingan adab dan bahasa yang baik dalam pelbagai situasi, anak-anak akan cenderung untuk menghayatinya dan menjadikannya sebagai sebahagian daripada perwatakan mereka, iaitu perwatakan yang baik. Seterusnya, peranan kerajaan. Kerajaan memainkan peranan utama melalui pelaksanaan polisi dan kempen awam yang bertujuan memupuk nilai kesantunan dalam masyarakat. Contohnya, kempen Budi Bahasa Budaya Kita dan Bahasa Jiwa Bangsa merupakan inisiatif yang menekankan kepentingan penggunaan bahasa, penggunaan bahasa yang sopan, beradab dan mencerminkan jati diri bangsa Malaysia. Kempen-kempen ini disasarkan kepada semua lapisan masyarakat termasuk pelajar, kakitangan awam dan orang awam. Tujuannya adalah untuk menyedarkan rakyat bahawa bahasa yang baik mencerminkan sasiah dan budaya masyarakat yang bertamadun. Usaha ini juga dapat disokong melalui penyebaran mesej kempen di media masa sekolah dan institusi kerajaan. Di samping kempen kesedaran, Kerajaan turut menekankan penguatkuasaan undang-undang bagi mengekang penggunaan bahasa kasar, lucah atau berunsur hasutan terutamanya di media sosial. Contohnya, di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, individu yang menyebarkan kandungan yang berunsur penghinaan, kebencian kaum atau bahasa kesat boleh dikenakan tindakan undang-undang. Ini menunjukkan bahawa kesantunan bahasa bukan sekadar isu moral tetapi juga melibatkan tanggungjawab undang-undang. Langkah ini penting dalam menjaga keharmonian masyarakat yang berbilang kaum dan dapat mengelakkan konflik sosial akibat daripada salah guna bahasa. Akhir sekali, kerajaan juga menyediakan peruntukan kewangan khusus untuk menyokong program kesantunan dan nilai murni sama ada di peringkat sekolah, komuniti atau nasional. Dana ini digunakan untuk menjalankan bengkel ceramah, pertandingan bahasa dan aktiviti yang memupuk budaya berbudi bahasa dalam kalangan pelajar dan masyarakat umum. Selain itu, Insentif khas diberikan kepada sekolah atau institusi yang berjaya melaksanakan amalan kesentunan cemerlang seperti anugerah sekolah berbudaya tinggi atau pengiktirafan khas oleh Kementerian Pendidikan. Ini bertujuan memberi motivasi dan penghargaan kepada usaha memartabatkan kesantunan dalam sistem pendidikan masyarakat. Okey, seterusnya peranan sisi pendidikan. Pertama, peranan kurikulum dalam pembentukan kesatuan berbahasa. Sisi pendidikan memainkan peranan penting dalam memupuk kesatuan berbahasa melalui pelaksanaan kurikulum yang holistik. Dalam subjek Bahasa Melayu, elemen kesatuan diajar secara langsung melalui latihan menulis karangan, pidato dan perbualan bersifat etika dalam kelas. Manakala dalam subjek Pendidikan Moral, murid didedahkan secara tidak langsung kepada nilai sopan santun dan adab pergaulan yang baik. Pendekatan ini memastikan murid bukan sahaja menguasai bahasa tetapi juga menggunakannya dengan beradab dan bertanggungjawab. Seterusnya, yang kedua adalah aktiviti kurikulum sebagai pengubahan nilai bahasa. Selain pembelajaran formal, aktiviti kor kurikulum turut berperanan besar dalam memperkukuh kesatuan berbahasa. Antara inisiatif yang dilaksanakan ialah penghasilan poster nilai murni, penggunaan peribahasa serta kata-kata hikmah yang dipamerkan di kawasan sekolah. Guru dan staf juga memainkan peranan yang penting sebagai model tingkah laku bahasa yang santung sekaligus menjadi contoh yang boleh diteladani oleh murid dalam pertuturan seharian. Okay, seterusnya yang ketiga adalah persekitaran sekolah yang menyokong kesatuan berbahasa. Persekitaran sekolah yang positif mampu menyemai kesatuan berbahasa secara berterusan. Aktiviti seperti pertandingan syarahan, lakonan dan debat ber Unsur nilai murni dapat meningkatkan penghayatan murid terhadap penggunaan bahasa yang sopan. Di samping itu, penggunaan model komunikasi dan kemahiran insaniah, soft skills, membantu murid menguasai kecakapan berkomunikasi, dengan baik. Gabungan strategi ini menjadikan institusi pendidikan sebagai medium utama dalam melahirkan generasi yang berbahasa santun dan berbudi perkati. Peranan media masa dari segi penapisan kandungan, media masa berperanan penting dalam menangani isu kesantunan berbahasa melalui penapisan kandungan yang disiarkan kepada umum. Proses ini memastikan penggunaan bahasa yang sopan dan bebas daripada unsur kasar, lucah dan kebencian. Penapisan yang beretika bukan sahaja melindungi penonton khususnya golongan muda daripada pengaruh negatif tetapi turut membentuk norma masyarakat yang menggunakan bahasa yang lebih beradab dalam masyarakat. Oleh itu, kawalan kandungan yang rapi adalah langkah awal dalam memupuk kesantunan berbahasa. Yang kedua, media sosial dan pempengaruh Pem Pengaruh di media sosial memainkan peranan yang besar dalam mempromosikan kesantunan berbahasa khususnya kepada pengikut muda. Apabila mereka menggunakan bahasa yang sopan, ia memberi contoh positif yang mudah untuk ditiru. Kita juga dapat melakukan trend dalam media sosial yang berkaitan dengan kesantunan berbahasa, sebagai contoh trend bahasa berbudaya. Dengan ini, lebih ramai pengguna media sosial yang akan terdedah dengan penggunaan bahasa yang santun dan sopan dalam komunikasi. Selain itu, media sosial juga membuka ruang untuk kempen kesedaran dan maklum balas awam terhadap penggunaan bahasa, sekaligus mewujudkan budaya accountability dalam komunikasi digital. Yang ketiga, peranan media massa sebagai penyampaian kandungan positif. Melalui penyampaian kandungan positif seperti rancangan realiti berunsur nilai positif, iklan kemasyarakatan dan forum awam. Media massa mampu mendidik masyarakat tentang pentingnya menggunakan bahasa sopan, kandungan yang menekankan nilai hormat, toleransi dan etika komunikasi, memberikan teladan yang baik kepada penonton terutamanya remaja. Ini dapat membantu membentuk budaya komunikasi yang lebih santun dan beradab dalam kehidupan seharian masyarakat. Kesimpulannya, ibu bapa, kerajaan dan media massa perlu bekerjasama dalam menangani isu kesantunan berbahasa. Ibu bapa membentuk asas bahasa sopan di rumah. Kerajaan menggubal dasar dan melaksanakan kempen kesedaran manakala media masa menyebar nilai positif melalui kandungan yang beretika. Usaha bersama ini penting bagi melahirkan masyarakat yang berbahasa sopan dan beradab.